Go. Ketua Hakim Negara, Tengku Maimun Tuan Mat mengetuai panel 5 Hakim Mahkamah Persekutuan yang akan mendengar permohonan Najib Razak untuk mengemukakan bukti baru dalam kes rasuah SRC International. Anggota panel lain ialah Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Abang Iskandar Abang Hashim dan Hakim Mahkamah Persekutuan Pinalini, Mary Lim Tiam Suan dan Muhammad Zabidin Muhammad Diah. Mahkamah Persekutuan akan mendengar terlebih dahulu permohonan bekas Perdana Menteri itu untuk mengemukakan bukti baru bagi membatalkan sabitan terhadap 1 pertuduhan salah guna kuasa, 3 pertuduhan pecah amanah CBT dan 3 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan RM42 juta dana SRC. Sekiranya mahkamah menolak permohonan bukti baru itu, rayuan utama bekas Menteri Kewangan itu untuk membatalkan hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta akan diteruskan. Tidak diketahui pada masa ini sama ada panel hakim yang sama bersedia untuk mendengar rayuan utama berkaitan kes SRC. SRC merupakan bekas anak syarikat 1MDB dan kini dimiliki sepenuhnya oleh Menteri Kewangan diperbadankan MOFIN. Mahkamah Persekutuan menetapkan 9 hari mulai hari ini untuk mendengar rayuan bekas Perdana Menteri itu supaya dia dibebaskan dan mengetepikan hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta dalam kes berkenaan. Mahkamah Persekutuan menetapkan perbicaraan bermula dari 15 hingga 19 Ogos dan 23 hingga 26 Ogos.